You, jangan tinggal kat you. You, tolonglah. I sayang kat you. Sudahlah, kita putus. Ayo, bro. Ui, ui, ai, ai. Ui, ui, main. Dah lambat. Hah? Juga lu. Hey. Wey, surat cinta ni. Oh, aku nak tengok, aku nak tengok. Jangan kacau dia! Jangan atur aku punya! Hidung tak mancung, pipi tersorong-sorong! Pukul dia! Kita pukul dia!